Today's uh, lecture, we're going to talk about occupational safety and health. It looks, wow, occupational. So occupational is means that working lah. So safety and health can be at home. Safety at home different. Safety at hotel different. Safety at restaurant different. But when you are working as engineer, as uh, any profession that you are uh, uh, go with, okay, there must be some certain aspect regarding their safety and health. Those people yang who are work, uh, work those people who are working uh, in uh, in a restaurant, they might they may, might have they might exposed to different kind of uh, uh, hazards. Okay, hazard ni is agent of bahaya lah. Hazard ni benda tak bahaya, tapi dia boleh jadi bahaya. Something like fire, api. So uh, we talking about fire. We know is is dangerous, but if we uh, manage it, we use it. Uh, with a careful manner, with the right way, that the fire will not uh, be being harmful to us. So hazard, okay, nanti saya akan terang lebih detail. Hazard is like the agent. So different place of working, we're going to have different hazard. Okay, and the best thing about safety and health here, ada dua dua benda yang dia cakap ni. Safety and health. Oh, kat tajuk saya dah bincang banyak dah kan. So, safety is all about Uh, those thing yang can harm us okay and basically biasanya dalam bentuk fizikal lah ah uh, fizikal okay okay health ni dia biasanya fizikal yang safety ni dia immediate health ni lebih kepada kita punya kesihatan lah so it will affect our health and the best thing about occupational safety and health ataupun sebutan dia ah uh, ini kalau orang yang dah biasa dia power ah, uh, kalau you bekerja kat engineer ke you ataupun you kerjalah Orang tak sebut occupational safety and health. Orang sebut OSH. Okay. Alright. So uh, OSH, occupational safety and health. Where health, kita tengok pada tiga sebenarnya. Tiga aspect. Iaitu uh, physical health lah. You punya ni. Uh, pernafasan awak ke, jantung awak ke, your heart, uh, your, your, your lungs, You know, uh, if you are exposed to uh, cons -consist constant, uh, what we call, uh, long-term uh, toxic, toxic uh, environment, okay? Uh, ini yang disebut fizikal lah. Uh, you bau, you bau bateri, ke, you bau chemical, you, uh, you uh, yeah, itulah. You, you smell all those uh, chemical, you inhale benda-benda uh, yang uh, tak bagus kan? So at some point, dia akan deteriorate. Haa ah, dia panggil DT, DT ah, Rio DT Ryo Rik R eh <laughs> Okey. haa ah, dia bahasa Inggeris sikit Maksudnya dia akan sikit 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 dia akan makan diri awak That is physically lah Ataupun you well, Kalau macam physical ni daripada injury dia akan uh, Result tu injury Dan boleh mati lah sama juga Haa nah, sakit pun physical pun physical health pun Sakit dan akhirnya boleh menyebabkan kemahut lah kalau berterusan Okey. So dia tengok apa level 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 dia lah. So injury ni pun ada level level dia. So ini pun ada level level dia. Okay. And then we um gonna have agak aga apa? Selain physical. Apa lagi health? Ini semua orang terror ni. Besides physical health. Apa lagi kita ada? Mental. Yes. Okay. Mental health. Does it mention uh, me physical mental? Saya rasa... Se... Atau mental ataupun uh, Psychological lah kan? Uh, psycho Betul tak lah saya je? Ada confuse sikit? Salah je? Tak ada kisah? Psychological Okay, psychology lah Okay, psychology mental Okay If you are working You are forced to work More than what you should Okay Out of your I, I, I repeat the word Forced You are forced Okay, kalau you tak buat macam ni, you kena berhenti kerja. Saya akan pecat awak. Uh, saya akan ni. Kalau you tak buat macam ni, saya akan potong uh, gaji awak. Okay, so those uh, you are you are working under consistent pressure. Okay, uh, that will affect your mental health. Okay, so occupational safety and health cover that as well. Okay, so there are certain thing lah. Uh, nanti saya akan cerita, uh, ni dari segi bentuk-bentuk. Kita, kita akan sembang pasal benda ni nanti. And then, Ah, uh, there's another one. Okay, but this one actually dia ada kaitan dengan physical dengan mental ni. Tapi dia diasingkan sebab dia ada different criteria dia iaitu Hai, hai apa? Ha, cuba Bagus, ya, power lah awak. Siapa jawab tu? Ha, oh, macam mana tahu ah? Okay, Hygiene Okay. So hygiene is more about the cleanliness, okay, kebersihan. Okay, Uh, let's say, let's say, let's say Okay uh, If you are working ah, Sorry, kita kat dalam you belajar Okay, let's say we are in a, a classroom Kita belajar dalam classroom eh Bayangkan eh, kita virtual ni eh, classroom Okay, dalam classroom tu Kucing boleh keluar masuk Binatang keluar masuk Okay So, ada kucing berak Okay, sana kat bucu Kalau sana ada tahi kucing Kat sana ada taik kucing, kucing. Atas meja ada tahi burung Kat kerusi tahi burung And you are forced to work in that kind of Err uh, Condition Okay uh, Tak ada pembalasan You bekerja situ Okay of course uh, At first point Macam bau tak kucing Bau busuk lah kan Bau busuk But Jarang lah saya jumpa Orang sakit Sebab uh, ni uh, Ataupun uh, Sakit dari segi fizikal lah uh, dia, dia Kalau dia uh, Bau tak kucing lama-lama kan uh, Mungkin Mungkin long term Lepas 2-3 tahun Asyik bau benda yang sama Mungkin yang bahayakan diri dia Tapi macam Benda-benda yang immediate ni dia tak adalah effect dari segi physical. So hygiene it doesn't really effect your physical like, uh, in a way lah. When I'm talking about hygiene ni. Okay. Uh, tapi of course lah kalau tempat yang kotor dia akan buat kita sakit. Okay. And then mental pun kacau juga kan. Kita belajar. <laughs> kita lah tengah belajar fizik. Tajuk apa yang paling susah kali ya contoh kan. Saya tak tahu. Kita tajuk yang semester ni saya rasa yang paling susah optik lah. Optik. Kalau you nak sembang pasal optik. Fizik optik lah kot. You dah masuk optik dah? You dah masuk dah optik fizik? Belum. Ya, optik lah saya rasa paling kalau susah pun belajar tentang wave ok, ah, sebagainya ah, wave, ada wavelength, ada lambda dia punya frekuensi and so on dan ada HSM okey, pasal gelombang lah, benda-benda tu biasanya pelajar akan dapat masalah kat situ ah, kalau chemistry I'm not sure, first semester ni, saya tak ingat lah first semester, Okey, tapi macam matematik differentiation apa ada yang yang buat-buat graf-graf tu kan dia buat dah masuk dah cari maximum cari minimum guna differentiation kita tak tahu dah masuk dah different, differentiation dia tajuk dia like. second order of differentiation ah ha, ok tak apalah nanti dia akan masuk nanti tak belajar benda-benda macam tu kan tiba-tiba you masuk dalam kelas yang bau busuk dan sebagainya so That is, studying how about when you are working. So, uh, hygiene, there are three things yang kita akan tengok. So, hygiene is more focused on the condition of the workplace. Ah uh, Condition dia uh, bersih, selamat, senang nak capai dan sebagainya. But uh, actually, hygiene at the end of the day, hygiene akan effect kepada health, uh, physical health and mental. Alright. Okay. So, let's do a little bit of introduction of OSH. But before that, let's look at the learning outcomes. Okay. So, there are a lot of, it, of here. Banyak eh. Ini. Okay, ini untuk 4.1 saja. Okay, 4.1 saja. We talking about introduction of uh, introduction to OSH. Okay, occupational safety and health. Okay, first of all, you should be able to describe the importance of OSH. So, kalau awak rasa pening cakap OSH ni, awak uh, bayangkan safety and health je. Uh, ah. okay. So, nampaklah keselamatan dengan kesihatan ni penting tak? penting. Ah, Cuma, When we're talking about OSH, we're talking about certain occupations. So, uh, talking about a certain, a specific, a specific job. Safety and health about a certain job. So, dalam, in our syllabus, we are talking about engineering practice. In engineering if you are working as an engineer, what are the safety and health? Uh, what are the aspects within that uh, safety and health? Okay? Uh, so, we're going to talk, to, to, to talk about the importance. Okay, and I'm pretty sure you should know lah uh, apa dia kan? Paling basic pun awak tahulah okey melibatkan nyawa keselamatan dan sebagainya so mesti ada ada impact dia okey and then list the authorities involved okey this one okey this one, this bit here ah uh, i think like most of the authorities you dah tahu ah ha, contoh berikan saya contoh authorities pihak berkuasa yang terlibat dengan safety ataupun health ah ha, macam Pihak berkuasa kat tempatan kat Malaysia ni. Apa yang awak siapa awak tahu yang terlibat dengan keselamatan dengan terlibat dengan kesihatan? Bomba. Ha, ah, bomba. Tengok ni, awak dah sebut dah bomba. Ada tak sini? Fire and Rescue Department. Ha, awak dah sebut dah. Lagi? Lagi tak? Ha, jangan tengok sini. Sebut je yang awak tahu. Ni yang hari-hari, hari-hari hantar kita maklumat tentang COVID. Kementerian Kesihatan. Ya, Kementerian Kesihatan. Ya, yeah, this one. Uh, ministry of Health and Malaysia. Okay, dan department dia, bawah department ministry ni kita ada jabatan eh. Kena faham eh. Uh, jabatan kerajaan. Jabatan ni yang orang-orang yang kerja kerajaan, dia akan duduk dalam jabatan. Ah, uh, ministry ni atas dia lah. Uh, dia bawah jabatan. Atas jabatan ialah kementerian. Kementerian atau ada jabatan. Lepas tu kalau tengok jabatan kerja raya, JKR. Siapa atas dia? Kementerian Kerja Raya. Ha, dia ada atas dia. Ya, yeah, itu sikitlah tentang politik uh, kita birokrasi kat Malaysia ni. Ada tak lagi pada tu yang melibatkan safety and health? Ada tak? Selain pada bomba, Kementerian Kesihatan tu termasuklah hospital, KKM. Oh, ada tulis Eh? Saya okay, tak tanya ni. Eh? Uh, Okey, ah bomba. Eh, Lokman tulis tadi eh. Half dying. Ha, uh, Lokman, I hope you are feeling well eh. Okay, if you need somebody to talk, you can talk with with me, with your friends, whatsoever lah. Okay, uh, saya berpasang. Okay, anyway. Lagi tak? What about the policeman? Uh, so, police, police, uh, police department uh, pun melibat uh, keselamatan. Okay, ada uh, lagi tak? Okay, dalam case engineering ada tambahan. Kita ada DOSH. Oh. Kita ada DOSH. Kita ada NIOSH. Okay. Kita ada CIDB. Okay, tambahan lah. And then local authorities ni, macam polis, uh, polis daerah, bomba daerah. Okay, tapi yang uh, kenapa dia specific highlight bomba ni, sebab main bomba memang, uh, memang ada peranan dalam kejuruteraan. They will approve your engineering documents. Surprise kan? Uh, siapa tahu? Ke siapa? Kau tahu? So, you know that bomba, dia ada dalam, dalam, dalam bomba ni, dia ada satu jabatan dia, dia dalam satu dia punya unit ni, dia ialah unit kejuruteraan. Dia akan approve, dia akan semak dokumen-dokumen, reka-reka bentuk, bangunan-bangunan ataupun mana-mana infrastruktur yang dibina dan akan semak adakah dia menepati kriteria keselamatan untuk dibenarkan untuk dibina. Ah, uh, mana sebelum bina tu kena dapatkan approval daripada kalau macam I'm talking about houses, talking about buildings, malang konteks civil engineering. So kita kena hantar dokumen-dokumen, kena hantar reka bentuk sebelum dibina dan dapatkan approval daripada the bomber and then baru kita lepas uh, untuk di, uh, dan seterusnya uh, baru layak untuk buat pembinaan ah uh, siapa yang baru tahu ni tak sangka bomber ni bukan sekadar, sekadar uh, berjasa dalam kemalangan atau jalan raya dan sebagainya okey uh, kebakaran tapi mereka juga ada department engineering <laughs> so maybe if you are interested to work as a, a fireman Okay, uh, you can apply and look at how to become that that uh, officer dalam kategori, dalam jabatan. Saya tak tahu dia panggil jabatan apa, saya lupa. Tapi, dia bahagian approval lah. Uh, okay. Uh, ke, you all dah tahu dah. Saya, bila saya kerja baru saya tahu. Man, it catch me to surprise. Memang saya terkejut betul. Saya tak expect pun. Memang saya kerja tu, saya dah jadi engineer lah. Dan saya bawa dokumen. Dan saya tak sangka sini saya nak pergi Dia kata pergi bomba dan saya ingat kan nak buat apa kan Ada apa-apa kan Rupanya bawa dokumen-dokumen tu Semua drawing-drawing kami Bawa semua kontrak kami semua Bawa sana dan Kena ada chop Daripada bomba So memang oh, Wow lah bagi saya Wow hebat tu bomba ni So mesti ada peluang kerja kat sana So you, siapa yang minat ah kan tak expect kan So siapa yang minat boleh Ah, Yang pernah dulu masuk cadet bomba kan eh, ha? Okay Um, wah cerita tentang lain aku pun dah panjang sah Ha, itulah saya. Tapi dalam ni you cakap saya lah. Saya, saya sambil lalu je. List the authorities involved in safety and health So, ini lah. You kena list kan. List. Kemudian, itu eh, baru list. List. ya, yeah, you list lah. DOSH, NIOSH, MMOH, CIDB. Okay. Okay, and then baru awak cerita tentang. Baru kita kasi bang tentang apa dia punya peranan. Okay, discuss what are their function and roles. Fungsi dan peranan mereka. Ha, uh, <laughs> kira tu in one lah. Uh. Saya tu saya pun Tak ah, ya Okay alright uh, Okay please stop me if you have any question If you have something like You know you teringat, teringat something ke uh, You boleh lah ya. yeah. Okay oh uh, uh, Okay So as I said ini saya datang tadi. Concern, concern. So, is a OSH ni. Dia concern. Dia cross discipline eh. Maksudnya cross discipline ni maksudnya apa? Awak oh, jangan peningkan dia sangat. Apa ni cross discipline ni? Dia saja kata Dia melibatkan safety and health. Tapi, disiplin untuk uh, dalam engineering ke. Uh, okay, dalam bidang engineering. So, dia boleh dalam bidang lain. So, dia boleh cross discipline. Okay, apa saja tengok disiplin mana lah. So, OSH ni dia ikut. Dia tak. Dia bukan untuk satu benda je. Bukan untuk satu satu disiplin saja. Untuk semua bidang. Cuma lain-lain lah. Okay, but what are their concern? What is the concern of OSH? protecting the safety, health, welfare of people engaged in work environment? Okay, so you can see in the picture here yeah? is the pic here. Okay, this one, uh, tengoklah contoh dia buat kerja tapi tidak cara yang betul angkat berat. Eh? You use don't you don't use your back. Trust me, you don't use your back. Okay, although. You will feel you are strong, especially woman eh. Especially yang perempuan. Especially. Trust me. Okay, uh, I'm experienced. Uh, okay, I am a more experienced brother. Huh? <laughs> saya abang yang lebih pengalaman dalam kalangan awak ni kan. So, I know. Okay. Now, I'm, uh, saya masih 29 lagi tahun ni. Umur saya 29. I'm getting 20, 30. And I can start to feel all the... All the impact of my... Uh, workout. Uh, saya buat workout juga dulu kan. Jadi... Workout-workout ni saya tak warming up satu. Kemudian banyak kaedah ke yang saya bilang kat barang tu kita kuat kan. Jadi kita angkat barang. So sometimes I just use my back. So, saya tak suka bend ni my ni. Uh, saya tak saya malas lah masa tu kan leceh like, kan. Tak sikit je ni. And um, recently ah uh, you know when you have like pokok-pokok uh, yang uh, saya balik kampung. pokok-pokok so, ni dia ber, apa kita nak buang dia. So kita nak cabut akar dia. So you know as a strong man. <laughs> Alright. As I thought I am, I was. Okay, so saya cabutlah pokok tu dengan akar-akar tu Dengan kekuatan belakang saya Ah, ha, Mula-mula saya guna kaki lutut Tapi lama-lama dah macam malas kan Saya guna belakang So I feel very strong at the time I feel very strong and you know Akar-akar tu pun banyak lah saya cabut And then that was like 3 uh, months three months ago And the back pain uh, The back pain mula ha, belakang, belakang ni Dekat dia panggil lamba Lamba, lamba, lamba Dengar tak? Lamba Lamba Ha, ni aku ajar biologi sikit. Ha, kita jangan fokus satu ni. Ya. Kita kena ada well verse. Kita kena ada sedikit knowledge tentang tentang perkara lain. So, lamba, dia panggil lamba bone. Tulang so, lamba belakang ni dia panggil bagian dia. Dia bagi bagian dia. Ada ha, dia ada L1, L2, L3. Ha, semua kan? So, lamba. Kalau macam C, saya tengok C apa? Dia ada C1, C2, dia belah atas. Okay, so lamba ni dekat belakang ni. Ha, jadi, dia akan ha, memang sampai sakit kan? Ha, sakit. Dia tak tak hilang. Tapi sakit yang sekarang ni saya bagi saya biasa je lah. Saya tak, saya boleh abaikan. But it will uh, haunt me haunts me uh, in the long term. Saya lah, saya tahu. And all those yang injury-injury, uh, saya tak tahulah you are. Uh, sini ada tak yang main badminton? Ada tak main badminton ke? Sukan tangan ke? Uh, main bola tampar ke? <laughs> ada eh? Badminton ke bola ke sebagainya kan? Uh, saya tak tahu you all pernah tak dislocate your shoulder? Kenapa tak dislocate your shoulder? You pukul kan? Pakai tangan ke? You baling ke? Lepas tu you macam terlajak ke apa ke? You tak, dia, tak, boleh nak angkat lah. Ha, ada tak pengalaman mana? Ataupun pernah tak you trip your ankle? Awak terselih kat punya ankle? Sakit lah. Ha, pernah bengkak ke? Sakit ke? Tak kisah lah. Ha, lepas tu you main balik. Boleh je. Okay je. Okay je main. You relax-relax. Oh, letak tangan terus. <laughs> Aduh. Ha, tapi retak is okay lah. Ha, in medical term, retak is fracture. Dia biasanya okey lagi. Fracture tak dia boleh bersembuh. Ah uh, cuma dia sembuh tak samalah. Kalau dia tak sembuhkan dalam keadaan betul, ah uh, dia akan ah uh, dia akan uh, dia punya akan berlaku dislocation. Bukan bukan seluh tapi dia dislocation mana tempat yang sepatutnya dia masuk soket tu tak tak apa-apa tepat ataupun dia tulang tu akan jadi tebal sikit. So dia akan ada sedikit uh, limitation. Okey. Ah uh, tapi depends lah kalau okey-okey aje. Okay, okay je. That's why dia, kita dibalut bila kita letak dibalut supaya dia punya recovery tu kat tempat yang betul. Uh, okay. Alright. Anyway. So I'm talking about uh, your, your what. Your posture is very important when you are working. That is my main uh, point. Eh? Up, suka, warming up. Kalau berkesukan warming up. It's important. Otherwise dia akan hounds awak balik. Dia akan menghantui awak semula pada umur awak bila? When you are 30 and above. Okay. Trust me. <laughs> Itu benda yang saya nampak. Lah. Okay. And you're you, like uh, when you out awak apa kata orang you bersukan over extreme extreme sport bukan yang buat sport extreme you extreme sport ni maksudnya you be, you bersukan terlalu lama terlalu ber beria sangat okay you spend too much okay 6 hours 5 hours sebab saya pernah main main, main sampai 6 ke 7 jam straight 6 ke 7 jam straight Uh, straight eh main sampai nanti ada kumpulan ni Bila main kumpulan ni saya main kumpulan ni pula Dah habis kumpulan ni saya main kumpulan ni So tiga kumpulan saya main 2 jam 2 jam 2 jam So 6 to 7 hours And then saya main single lagi at, that time, I was at, uh, around your age lah, 21, 20, something like that kan. So, masa tu memang rasa okay lah. And then, I think it brings back, uh, dia it saya punya, apa ni, uh, heart lah. Dia ada effect pada saya punya. Cuma saya tak nampak sekarang, cuma saya boleh nampak lah beza dah masuk 30 ni. Uh, dah terasa dia punya, I feel so, like so different lah, in different world. Jadi, saya tak pernah alami. So I think it brings back. Sebab saya rasa saya semua okay je. Saya makan, saya jaga apa, -apa sebagainya. Cuma benda-benda uh, yang lepas tu dia akan effect so you are still young I still not too late so that's my advice lah Okay. alright so tengok apa yang dia buat ni safety uh, supervisor ni apa dia buat ni ha, so dia tidur dia lantak kau lah dia tak bagi awak teguran dan sebagainya so ini cara dia bawa kemudian dia tak nampak pula di tangga dia ni ok so mungkin kalau macam ni awak rasa apa yang dia perlu buat untuk avoid jatuh ni So I think maybe kat sini mungkin ada perlu seorang lagi kot kan Okay, do you have any idea? Saya rasa kena angkat berdua lah Walaupun benda tu ringan It's not about the the the. It's not about you are uh, Mampu tak mampu It's about your vision or nampak Okay, elakkan kemalangan-kemalangan The risk You avoid the risk You are reducing the risk Okay, mungkin ada dua orang So, seorang tengok Seorang boleh pegang Okay uh. Ke ada cara lain Supaya tak jatuh macam ni Ni ada batu pula ni kat sini Buat lift dia Buat ah yes guna lift, guna fork lift dan sebagainya kan. Buat apa dia panggil tu? Ya uh, apa lah yang macam lah dia apa? Macam dia panggil lift kecil tu kan untuk barang. Saya panggil ada nama dia, saya lupa. Kalau tak barang, tadi turunkan dia. Crane. Ha? Crane eh. Mini crane tau. Mini crane eh. Ha, saya tak, ingat, saya tak ingat ada dia. Macam pull pool, lah, pulling lah. Okey. Alright. So these are the important of OSH. Saya tak go sangat detail benda ni. Saya macam satu dua aja. Tapi antaranya to prevent. Uh, ni, oh, ni obvious lah kan? Kenapa nak kena, Kenapa nak? kena ada important of OSH? Okay. Uh, tadi saya sebut tadi. Saya nak kasi awak nampak. Kenapa awak nampak? Kenapa dia kata to prevent reduce accident? OSH ni is about yang saya sebut lah. Uh, safety and health. And then what? And then what? And then what? Okay. So number one is about the awareness. Okay, about kita tahu apa tentang apa dalam safety and health, apa aspek-aspek dia. Apa benda yang bahaya, benda apa hazard, apa sebagainya. And the next one sebenarnya dalam OSH ni, dia ada dua kategori, dua part. Satu ia tentang penerangan lah, tentang awareness tentang safety and health ni. Kedua ialah prevention. So, OSH ni dia cover dua-dua ni. Okay, so that's why this is ya. Kenapa penting OSH? So, that's why so we can we know what to prevent. Okay, or to reduce. Kalau tak boleh prevent, kita nak reduce kan. Okay, reducekan apa? Accidents, injury, okay, penyakit, uh, contohnya fracture, cut, burn. So, we want to prevent. So, I think this is obvious. Why you need safety and health uh, in your, in at, your home? Okay, to avoid accident. Kenapa kalau you, okay, uh, I'm not sure. How many of you yang ada adik-adik ad adik kecil? Uh, maybe below than 5 years? 5 years old and below. Ada tak? Okay, please raise your hand. Share with us. Ada tak yang adik-adik bawah 5 tahun? Tak ada eh? ada, okey ada. Okey, maybe uh, anak buah? Ada tak anak buah? Anak buah ataupun adik? Okey, alright. Ramai eh? Alright, okey. Oh, ramai. Okey, alright. So, the question is, what will you do? Ini budak kecil tu. Oh. Ini budak kecil tu. Ah, uh. Okay, and then awak pun masak air lah. Kan ni guna water heater kan. Dekat bawah. So, this is you. Ah, uh, You tak jauh ke sini lah. Uh, ni nak pergi, ke, dia nak pergi ke arah air kereta ni. Tengah masak. Ah, uh, What we gonna do? Anak buah dia. lah. Anak buah kan. What you gonna do? When you see like this. Okay, bila orang nampak. Oing oh, nampak bila apa buat bila ada anak ada, ada budak kecil macam ni mendekati water kettle uh, yang tengah panas ni. Anyone would like to give your answer? A simple question. Tahan dia. Alright. <laughs> so some people akan tahan dia ni. Eh, jangan pergi. Belah kau, okay? But, kalau yang biasa kerja engineer, kerja OSH, apa dia buat? Dia faham tentang OSH, apa dia buat? Dia tutup. Tutup. Okay, almost close. Ah, Kalau siapa yang ada jiwa mak-mak tu, dia tahu lah tu. Dia lagi terror pada OSH. Another one? What you are going to do? As an adult, as a person yang faham tentang kebahaya dia, the hazard ni, hazard ni, dia tak bahaya. Tapi kalau benda ni kena kat dia, bahaya lah. So hazard. Okay? okay? Kalau engineer, dia akan tanya balik. Supposedly benda ni patut ada kat sini tak? Kenapa dia ada kat bawah? So it's supposed not. Dia akan alihkan benda ni. So firstly, dia akan letak tempat yang tinggi. Yang tak sepatutnya, masak tempat yang tinggi. Letak atas meja ke, letak atas tempat yang... Dan tempat yang major pun dia kena pastikan wire tak terjuntai-juntai kalau tak budak tarik dan jadi lagi bahaya. So dia are so many things yang kat situ tapi biasanya kita akan alihkan hazard ni. So we are uh, preventing. Okay, uh, prevent the hazard, uh, the, the, person ya. Yeah? Kita panggil, uh, tadi yang kata awak alihkan budak ni, kita panggil kaedah isolate. prevention ni ada kaedah-kaedah tertentu. Isolate is, is, one thing. Ataupun kalau awak lagi terror kan, awak rasa saya, I know sir, I know you talking about your engineer kan. Right? No no, I'm I'm not just a typical engineer. I am a genius engineer. So I'm going to do is saya akan buat bilik besi kat sini. Ah uh, saya akan buat dinding, ah uh, dinding. Ah uh, so tak boleh masuk. Untuk saya buat pintu lah untuk saya keluar masuk. <laughs> so there is another thing lah. Okay, I'll letak playground tu yang playground punya mat pintu tu kan. <laughs> For the sake of one kettle lah. Eh. Uh, so tak apalah itu creativity kan. Anyway, uh, the next thing is to reduce occupational illness which include abnormal condition caused by exposure to factors. So macam dia sebutlah uh, untuk elakkan uh, penyakit okay, uh, to create safer work protecting people, property, environment to make sure that the million of people who go to work each day return to home safely. Okay. Kalau you are the company you are the company Okay, okay. Bayangkan nak ada company. Tadi saya tengok sepanjang tu ada siapa sebut. Saya tak perasa saya berbaca kemudian dia ada sebut dia kerja kat mana KFC ke kat mana lah I say lah you ada you ada you ada company you ada business you buka kedai ke you buka restoran ke you buka kedai kasut ke kedai baju ke dan sebagainya okay imagine that you are in that, in that place ataupun you ada hilang awak sendiri okay so you are the kind of manager ataupun the kind of director awak boss yang mana you really ambil berat tentang keselamatan you you put priority safety and health is your priority so your workplace is so safe is very safe okay my question is what does it uh, what does it uh, what is the the benefit apa kelebihan dia bila awak pastikan tempat awak selamat apa kelebihan untuk untuk syarikat awak ha ah, apa kelebihan untuk syarikat awak bila tempat awak selamat sihat apa kelebihan kepada syarikat awak tersebut. Ha, cuba share sikit your thought. Awak rasa-rasa apa kelebihan pada syarikat awak bila mana uh, you are giving priority, you are making sure that your your workplace is safe. Kepada bisnes awak ni, kepada diri awak, kepada bisnes awak, apa kelebihan dia? Ini tadi tentang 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 orang lah. Pekerja, pekerja selamat, pekerja tak sakit, pekerja tempat kerja selamat, orang keliling selamat, property environment selamat, okey. Uh, orang yang bekerja rasa selamat sebab dia uh, dah balik boleh rumah selamat. Tapi untuk awak sebagai business businessman atau awak ada business awak boss, awak ada ini awak punya what are the benefit? Kan ada siapa boleh boleh bagi tahu. Come on uh, make a guess tak ada masalah pun there is no wrong answer there's only uh, people who are learning yes tiada kerugian so syawal kata mungkin tiada kerugian so there is no loss Okay, loss dari segi apa syawal contoh loss apa ada dia nak tambah lebih okay, ya. dipercayai. So Lokman setting uh, apa dia ni? Cawan? Syai? Syai ke Syai? Lebih dipercayai. Lebih dipercayai. Yes. You If okay, if saya dapat kerja, saya akan milih tempat kerja yang selamat. Okay Kalau saya tahu bila saya dah kerja, bila saya tahu kerja tempat ni tak selamat, saya akan kerja sehari dua je, lepas tu saya akan stop kerja dah. Saya akan berhenti, saya akan tinggal. Hantar engkau lah kan. Okay, tapi sini ada sebut juga, ada project running. Ya, yeah, It's about time. Bila time, it's about money. Okay. Uh, kalau berlaku kemalangan yang bahaya, menyebabkan uh, kemalangan jiwa dan sebagainya, again, time. Okay. Uh, you punya ni, human capital. Human capital. Maknanya awak pekerja awak sakit, tak dapat datang kerja. Awak ada target. Productivity awak, awak target hari nak kena siapkan 100 baju contoh you buat project printing uh, apa uh, apa, ni Uh, dia panggil apa Painting printing ha, Macam tu lah Painting and printing baju kan T-shirt printing So Pekerja tak ada Sebab sakit So Awak akan hilang human capital Awak punya productivity akan kurang So Target awak hari tu Tak dapat lah Tak capai Okay so money So everything at the end of the day At the end of the day Awak ada investigation berlaku Awak diarahkan tutup kilang Awak diarahkan tutup kedai everything will goes back will go back to money so actually it's more profitable for you if you are giving first priority to safety and health sebab benda tak berlaku tak ada masalah tapi kalau dah berlaku memang akan menjadi masalah kepada syarikat awak and we we can get the idea now when covid-19 hit malaysia and the, the whole world okay pekerja-pekerja tak boleh datang pak kerja dan sebagainya and you can see eh, how it affects the business How effect the people yang buat running business? Okay, abang saya dah jual cyber cafe. Dia buat cyber cafe kat Kelantan, kat Kota Baru. Habis. Dia dah jual lah. Tak boleh. Sekarang dia buat apa? Dia buat jual kuih. Jual cake. Uh, sorry, jual biskut. Uh, nanti bolehlah support eh. Nanti saya share link. Support lah sikit. Uh, dia bukan kerja tu dia... Uh, you tengok kat kerja kecil kan macam kecil kan, Shopee. Masa dia buat dengan isteri dia. Isteri dia pandai masak sebagainya. So, dia buat Shopee. Dia orang jual. Memang sedap lah. Saya suka tak cheese. Haa. Okay, nanti saya share link lah support sikit abang saya kan. Anyway, so, uh, and I know, okay, as a brother, saya tahu dia bekerja tu bukan sebab dia pilih, tapi dia uh, terdesak. Okay, dia orang memang terdesak sangat. Dia orang nak meneruskan hidup. Okay, anak lima orang. Okay, uh, dan keadaan yang sukar lah. Uh, bisnes tu baru, baru baru macam tengah jadi tau. Dengan keuntungan 4 ke 5, 6, 5, 4 ke, 5, 4 ke 5 ribu ringgit sebulan. Okay lah, untuk level tu okay sangat lah baru lah 2 2 3 tahun. Ah uh, sebelum ni dia kerja dengan orang, lepas tu dia dah berhenti dia buka buka uh, cafe dia sendiri. Dia berhenti dan baru 2 3 tahun, pam, tak boleh buka siapa cafe kafe. Orang tak, tak boleh datang. So you know how it affects the this people lah. Ah uh, so itulah, okey. So bagi saya lah untuk pesanan untuk komen-komen semua lah kan untuk you all adik-beradik kalau adik-beradik bersyukur lah siapa ada orang yang tak ada adik-beradik eh anak tunggal ada tak sini anak tunggal I'm sorry to question this uh, ada tak sini anak tunggal Please raise your hand. Uh, tapi kan, uh, jagalah adik-adik kita. sekarang ni awak tak nampak mungkin sebab awak masih muda lagi. Uh, semua lebih kurang. Tapi bila awak dah makin berusia, adik-adik lah akan bantu. Cabang saya tu, uh, kami lah adik-adik bantu-bantu. Tolong-tolong dalam keadaan sukar. Eh, hey, uh, ah duit nak handle kecederaan. Okay, kalau awak kena bagi insurans, kena guna duit company. Company kena bayar insurans kan? Okay, alright. So, ni yeah, antara lainnya. Yeah. Di uh, penerangan penerangan ni so uh, I'm expecting you to read this but actually I have explain. Uh, so antaranya kenapa awak kena tahu kenapa kena tahu OSH ni uh, prevent illness and injury. So kita kena apa? You educate your employees. Bagi penerangan, bagi pemahaman, bagi kursus. Okey? Uh, employees and on proper workplace procedures practice and behavior to prevent possible injuries. Okay, reduce health and safety hazard, avoid serious consequences. Ini so, awak boleh baca nanti. Okay, so kita tengok authorities involved in safety. Saya tengok saya lalu. sebenarnya benda ni awak boleh tahu. Okay, cuma saya nak cerita tentang DOJ dengan NIOSH ni yang lebih utama. Department of Safety and Health Malaysia. So, DOJ ni, dia adalah bawah dia jabatan. Okay, Jabatan uh, Keselamatan dan Kesihatan Malaysia. Siapa dia punya kementerian dia ni? Bila Malaysia ni sebut department, dia ada ministry di bawah ministry. So, siapa ministry dia? Siapa tahu? Ha, cuba Google. Nanti share kat saya. Department of Safety and Health Malaysia ni, DOJ ni, bawah kementerian siapa? Ha, siapa menteri dia? Ha, saya pun tak tahu tapi boleh tanya. Tapi saya tahu lah kementerian yang mana. Ha, dia antara kementerian yang sangat besar kat Malaysia. Kementerian yang kedua terbesar mungkin. And eh, in fact, kedua terbesar ataupun yang pertama terbesar lah ha, kementerian ini. Okay, uh, ha, sebab saya tak sure sama ada pen kementerian pendidikan yang paling besar ataupun kementerian uh, inilah. Ha, apa dia? Yang ini tu apa? Kita boleh google-google sambil-sambil dengar ni. Boleh google. Okay. And then bawah not DOSH. Okay. Uh, ke kan bawah lah. Dia, dia sama lah. National Institute of Occupational Safety and Health. NIOSH. And then kita ada ini. Saya atau tahu boleh baca nanti. Yes, betul lah. Eh? Ministry of Human Resource. Dosh ni bawah Ministry of Human Resource. So, pernah dengar tak JPA? Uh, JPA. Semua tu bawah Ministry of Human Resource. Sekejap. Betul tak? Lah. Ikut. Uh, apa? Uh, Pemata-pemata awam. semua tu bawah Ministry of Human Resource lah. Okay. Construction industry Department Okay, saya, saya akan tengok lebih kepada tiga benda ni. Satu, dua, tiga. Yang ni awak boleh baca nanti. Uh, again, bila saya kata awak baca, saya memang, saya akan bersangka baik dan awak akan baca nanti. Okay. Kalau awak malas, saya, saya tak baca kan nanti saya. Ha, buat soalan. Nanti awak akan terpaksa baca. Ha, buat soalan tutorial. Soalan tutorial ada dalam awak punya ni kan. Google site. So, Dodge is a government department. Okay, bila sebut government department mana ni? Bawah ni lah. Bawah kementerian. Ah, ha, under the Ministry of Human Resources in Malaysia. To ensure that, okay, apa kerja dia? Ini apa fungsi dia? The fungsi dia to ensure the employee, employer safe employee persons, and all employees practice a good working culture. So, maknanya bukan sekadar employer, termasuk pekerja. Okay. Uh, and all employees practice a good working culture and comply with existing legislation. So, dia penerangan ni. Okay. Dia uh, memastikan. Dia berkaitan dengan perundangan Dia akan ambil tindakan Dia macam BM lah Tapi BM tu uh, dia, dia berbadan berkanun Ini lebih pada bawah direct Bawah uh, jabatan kerajaan uh, Coach of practice Okay Melalui enforcement Pelaksanaan professional activity So ada dua benda dia buat Dia akan buat enforcement Dia akan memastikan pelaksanaan Okay Maknanya kalau Dia akan pastikan Dia akan buat uh, Dia akan buat penilaian Check Mengejuk Buat ambush dan sebagainya Untuk tengok pelaksanaan Dan dia akan ambil tindakan Jika berlaku tidak tidak ikut dan dia promotional activity. Dia akan promote. Okay. Dia akan promote lah. Maksudnya bagi awareness, buat campaign. Alright. So, dia punya apa per, dia? Dia safety lah. Ah, okay. Uh, ah, um, protecting people When you're talking about people from the safety and health hazards Okay, hazard ni lah agent, agent yang bahaya eh. Ah, people ni When we're talking about people Kat sini lah Employer, employee Public or awam Ah pernah tak awak masuk dalam satu bangunan dia tengah dia tengah buat dia tengah buat apa renovation. Ah dia letaklah ada penghadang dia letak signboard. Oh ya awak tak berdekatan. Sebab kalau orang lalu situ kalau jatuh ke barang-barang awak terkena. So public pun terkesan juga. Okay uh, recently we are uh, uh, I'm not sure saya lupa dah tempat tu. Okay yang mana ni dekat KL tu yang uh, dia orang tengah buat yang uh, construction untuk uh, apa ni? Uh, Allah SWT Kita punya apa tu? bukan Mon monorail lah apa nama ni? Ha, ni orang KL? Ha, ah, MRT lah. Ha, thank you. Lupa pula. Ha, okay, lama tak pergi KL lah ni. Dah rasa dah setahun, dua tahun dah tak pergi KL. PKP kan? Okay, anyway. <coughs> uh, so, MRT tu kan ada MRT 2 kan, eh, tak silap saya. Yang ada jatuh satu blok. Impak satu kereta tu. That is how engineering work can, uh, dia panggil uh, impact Okay, membahayakan uh, Can danger Can danger uh, People's life Public Public life Public safety So, kena ambil kira juga tu uh, Memang pasal tu dia memang kena teruk lah dia orang tu Okay uh, Okay, so dia buat administration On enforcement of legislation Ah, uh, Okay, perundangan ni dia orang yang Dia orang, dia orang bina dan dia orang apa Pastikan enforcement Okay, and then create safe and web culture Melalui Uh, melalui inilah education buat awareness dan sebagainya. So itu dia punya uh, role dia. So Nayosh ni, so Nayosh ni dia macam side side lah, side kick ataupun side Ah, ha, side untuk Dodge ni. Okay apa kerja dia? To ensure a safe and healthy working environment to tell employers. Sama juga uh, Taking into account statutory requirements So, risk re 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 perundangan lah. Okay. Alright. Uh, tapi Nayosh ni. Sekejap eh. Nayosh ni lebih pada ni. Lebih kepada ni. Haa ni saya rasa. Yang ni ni samalah. Ni standard lah. Dia lebih pada ni. Dia. Pun dia yang, yang macam buat kursus-kursus. Dia. Kalau buat uh, research. Dia. Haa. Uh, kalau buat pen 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 macam penasihat kepada DOSH. Okay. Dia akan bantu. Uh, dia akan buat. Uh, kalau ada update-update dari segi statutory requirement ni. Uh, dia akan bina. Dia akan bagi tahu, Dan DOSH akan tambah lah. DOSH akan consider dan masuk dalam parlimen untuk. Saya tengok. Kena masuk parlimen tak? Kalau untuk badan berkanan Uh, untuk tambah dalam dia orang punya ni saya saya tak saya saya tak itu tak tak itu tak melibatkan perlembagaan so tak ada masalah okey uh, so training and time are made available okey so basically dia daripada promote lah promote safe and healthy work culture dosh pun buat juga tapi dia bekerjasama dengan NIOSH lah okey iaitu National Institute of Occupational Safety and Health kalau awak google NIOSH ni kat semua negara ada okey NIOSH untuk Malaysia untuk Amerika so tengok yang Malaysia punyalah To ensure achievement objective. So, dia membantulah untuk capai Uh, perundangan tu maknanya enforcement tadi dodge enforcement tapi dia bantu supaya enforcement tu berlaku uh, orang faham orang tahu dia ada program dia dia ada list penilaian dia so ini lah Noyash Okay, so MOH ni saya tak nak cerita tak, tak, tak oh, boleh baca nanti it's all about your about your health and lifestyle Okay, uh, ok and then CIDB ok CIDB is focused on uh, civil construction Memang CIDB ni cerita tentang construction saja. So it, is, it, it, might not related to kerja-kerja uh, bidang-bidang lain tapi memang construction memang confirm ada. So civil engineering kita memang sangat dekat dengan CIDB. So CIDB ni apa dikerja dia kerja uh, dia? dia a body corporate with credit. ni dia bawah lembaga pembangunan industri minyak Malaysia. Dia pembinaan yang dia dibinakan, dipertuwakan bawah akta lembaga lembaga pembangunan industri minyak. Okey, dia punya apa tengok dia purpose Ya. To develop capacity and capability of the construction industry through investment of quality productivity by placing great emphasis on professional. Okay, this one, kalau awak baca nanti lebih detail, basically dia provide training lah. Training, okay, uh, dia buat, uh, I'm not sure ada, ada, ada tak berkaitan dengan requirement. I think most, mostly kalau tengok saya tengok lah, kalau saya dibuat training lah. Dekat sini, awak akan belajar tentang kursus uh, kursus yang tak ada dalam keju, dalam degree, tak ada. Biasanya orang akan ambil bila macam you involved dengan in construction, awak kena ambil. If you still remember, last time I show you a, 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 picture of scaffolding. Ingat tak scaffolding tu apa? Scaffolding tu saya kata awak, dia bukan sebarang-sebarang orang kena boleh pasang. Dan orang nak pasang tu kena ada kursus dan sijil daripada CIDB. Kalau Malaysia lah, kursus daripada CIDB, kursus scaffolding. Ah Bukan kaleng-kaleng lah kena ni. Begitu juga dengan banyak-banyak lagi hal dalam uh, construction ni, banyak eh. Uh, you nak pasang apa nak uh, pasang uh, nak panjat-panjat tu ada ada apa dia punya ada punya safety dia so CIDB dia akan jawab so dia fokus pada em, uh, emphasize dia punya dia punya penekanan dia pada professionalism, innovation and knowledge in the attempt to improve quality of life dalam konteks construction so tu CIDB construction industry development board malaysia Okay, class so my tips is kalau awak nak lebih detail awak nak lebih merasai meng apa benda di department ni awak buka dia orang punya website ada dash ada website dia tengok apa dalam dia dia cerita tentang apa so awak boleh nampak apa yang ada so this is your task okay ah ha, your task to do uh, at, your own pace at your own time ah ha, google lah sikit buka dash nayosh buka website dia orang tengok apa yang dia orang provide minister ah mungkin awak dah tahu sikit tapi boleh baca lagi The IDB. Ah, ha, awak tengoklah awak boleh siap boleh join kursus lagi. Mungkin tapi kena bayar lah kot. Tengoklah ada free course awak boleh masuk. Why not? Why you have to? Kenapa awak kena kena apa kata orang limit yourself mengikut masa uh, if if you have the capability to learn benda yang dekat level-level yang lebih tinggi why not kan ah uh, okey so yeah. And ini kita ada ah uh, fire and rescue department so ni boleh baca nanti ah uh, so antara tugas dia dalam uh, apa ni engineering aspect dia memastikan antara dia ni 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 securing uh, ni securing ni provision provision ni ah uh, nilah ada uh, dia punya requirement dia ataupun requirement lah requirement an adequate means of escape in the event of fire ok kalau rumah awak awak terbakar awak fikir okay, tak ada masalah awak tahu kalau terbakar awak lari pintu depan pintu rumah ok sini ada tak yang uh, duduk rumah dua tingkat tak kisahlah rumah banglo ke tak banglo tapi dua tingkat ada eh ok tolong angkat tangan lagi ok alright So you know recently dekat, saya tengok kat mana, kat Port Dixon eh ke kat mana dah? Uh, yang uh, terbakar eh? a uh, family. Uh, aku kebakaran kat rumah kat rumah dia dan uh, semua semua tak selamat. Uh, memang kesian lah. Kita tengok kat mana. Uh, tapi ada dua apa mak, uh, mak, ayah dengan dua orang anak lah tak silap saya. Okey uh, mak semua ya uh, uh, tiga orang dekat atas seorang dekat bawah. So kebakaran berlaku. So kenapa uh, ni susah so the mean of escape. Cara nak lepaskan diri tu Kita mungkin kurang awareness Kita takut Perompak masuk kita mangga kan Kita punya kita punya grill Tapi kalau kebakaran berlaku grill Kita punya mangga tu dia akan mengembang Dan mungkin tak boleh nak buka Atau panas Kita nak buka panas Tangan kita panas uh, uh, Biasanya kembang lah Jadi kunci tak muat dah Jadi bila berlaku macam tu Bahaya pula uh, Jadi kena tengok Kena buat pertimbangan Kalau kawasan awak tu memang kawasan kecurian tinggi Data awak mangga lah Kalau tak Awak just, awak just lock yang dia punya Yang grill biasa je Saya tak saya tak recommend mangga dan awak berada dari atas. Ha, ada tak tingkap yang boleh buka? I mean, grill yang kita boleh tolak dan boleh lompat kalau perlu. Ha, kalau rumah dua tingkat, sepatutnya uh, ada eh. Ha, okay, ada eh. Ha, oh, rawang ya, eh? Kes kat rawang. Ha. So, ya. Yeah, so, kena ada lah. Okay, that, that is about uh, bangunan rumah. Awak oh, agak-agak lah tu bangunan yang berdekat tingkat tu. Ah, ha, Bangunan yang berdekat tingkat tu, kalau terbakar-bakaran, awak tahu tak macam nak nak lepaskan diri? <laughs> memang payah eh. Ha, memang payah. So, itu the next thing lah. Kita akan tengok nanti. Okay. Uh, so, local trading nak ni? Ada macam set era. Uh, okay. ada uh, semua tu bawah ni. Okay. So, ini kita akan masuk dalam 4.2 yang akan datang. So,